75% daripada rakyat Malaysia menetap di kawasan bandar. Bagi mempertingkatkan kehidupan warga bandar, Kerajaan Barisan Nasional telah melakukan penambahbaikan berikut. ETS, Electric Train Service, Gemas ke Padang Besar dan Butterworth, KL Central ke Ipoh, penjimatan masa perjalanan sehingga 45%. Landasan Berkembar Lembah Kelang, KVDT, 42 km landasan dinaik taraf dan dibaik pulih. Laluan Rawang ke Selatan, Laluan Sentul ke Simpang Batu, Landasan Kereta Api Pantai Timur ECRL, mod pengangkutan lebih efisien, selesa dan cepat dari kawasan Pantai Barat ke Pantai Timur, menghubungkan Selangor, Pahang, Terengganu dan Kelantan. Jajaran sepanjang 600.3 km, 24 stesen. Masa perjalanan Kota Baru ke Gombak kurang dari 4 jam dengan ECRL. Anjung singgah, perlindungan sementara, makanan dan rundingan kerjaya kepada golongan gelandangan di bandar. Lokasi Hang Li Kiu, Kuala Lumpur, Kuching, Sarawak, Johor Bahru, Johor, Georgetown, Pulau Pinang dan Ipoh, Perak. 33,652 gelandangan mendapat manfaat daripada perkhidmatan sosial. Kerajaan Barisan Nasional menepati janji. Rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan.